rakan-rakan yang saya muliakan alhamdulillah bersyukur hari ini hari sambutan hari integriti nasional kementerian dalam negeri tak terkecuali sebab mengenali agensi di bawah kementerian dalam negeri polis immigration APMM ini berada di barisan hadapan jabatan pendaftaran negara yang kalau seluruh pemegang jawatan, penjawat jawatan dalam setiap agensi ini sebagai contoh, selain daripada agensi yang lain, mengamalkan prinsip integriti yang baik, sudah tentu dia memberi kesan langsung kepada rakyat yang berurusan dengan kita. Dan kalau itu berlaku, kepercayaan rakyat meningkat, kepada agensi, kepada kementerian, kepada kerajaan. Bahkan kepada negara, kalau sebaliknya, begitulah pula kesannya. Ya. APMM mengawal hampir 600 ribu kilometer persegi sempadan laut. Potensi penyeludupan senjata, dadah, illegal fishing, ya, apa nama segala macam lah ancaman terhadap keselamatan negara. Bayangkan kalau agensi ini rapuh dari segi prinsip integritinya maka terdedahlah sempadan negara dengan cukup dahsyat. AKPS, agensi paling bongsu dalam kementerian kita yang sedang bertatih, umur dia baru setahun. Ya, sedang dalam proses untuk memperkemaskan dari segi proses kerja tetapi mendokong harapan yang sangat besar daripada kerajaan terhadap keupayaan integriti ini. Integriti agensi ini. Nama pun agensi kawalan dan pelindungan sempadan. Ya, kalau yang kawal dan lindung sempadan pun umpamanya tidak mempunyai penghayatan terhadap budaya integriti, bayangkan bencana yang cukup dahsyat kepada negara. Immigration kita tak mau ini harapan kita saya percaya harapan datuk zak juga ketua pengarah tak mau lagi ada berita tentang counter setting pasport terbang tangkapan demi tangkapan ya kita sebab insiden seperti ini menyebabkan terpalit wajah hodoh ya dan sangat tidak adil kepada sejumlah besar uh, anggota jabatan yang punya kompetensi yang tinggi ikhlasan dan komitmen kerja yang baik. Ya. Pasukan polis tidak terkecuali umpamanya. Jadi demikian kita ikut sama menjayakan sambutan hari integriti ini kerana dia jadi menjadi teras kepada perjalanan sebuah negara. Saya dah masuk tahun ketiga duduk di sini. Jawatan ini membawa saya sedikit pengalaman ikut serta dalam bilateral meetings Malaysia Thailand, Malaysia Singapura, Malaysia Indonesia, Malaysia Brunei, Malaysia Filipina. Biasanya bilateral ini kita akan bincang tiga perkara saja. G2G, kemudian kita bincang outstanding issues, Singapura, isu harga air, isu tambak laut, isu sempadan yang sesak, kawalan ke atas ruang udara, ya, isu laluan baru, kereta api, di Singapura. Indonesia tuntutan Ambalat ya, isu tenaga kerja ya. Thailand isu sempadan selatan dia minta kita jadi fasilitator, begitu Filipina baik. Saya cuma boleh buat kesimpulan bahawa menghadiri mesyuarat-mesyuarat bilateral antara kita dengan rakan-rakan negara ASEAN dua hari, tiga hari biasanya bila kita bermesyuarat itu, saya boleh merasakan di bawah pemerintahan hari ini, respect and trust di kalangan negara-negara sahabat ini sangat tinggi terhadap Malaysia. Saya boleh rasakan begitu. Lebih-lebih lagi. Termasuk dengan Singapura. Termasuk dengan Singapura sekalipun. Masa Siang Long, kemudiannya masa sekarang ni Lawrence. Ya. Baik, kenapa saya katakan begitu? Ya. Sebab pertama mereka melihat bahawa kepimpinan yang ada kita meletakkan hala tuju yang jelas ke mana kita nak bawa negara. Pertama kita nak kekalkan momentum kestabilan politik. Sebab Kerajaan yang sering bertukar selalunya dituruti dengan polisi dasar yang berubah dasar yang berubah membawa kepada ketidaktentuan pelabur misalnya nak parking duit dia paling tak suka kalau elemen itu elemen uncertainties ketidaktentuan dan unpredictability susah nak predict ya jadi dia tak suka kadang-kadang itu sebab itu penting untuk kita terjemahkan bahawa kita nak kekalkan momentum kestabilan politik. Itu penting. Kemudian yang kedua, kita kata kita nak bawa negara yang menikmati kemakmuran ekonomi. Ya, economic prosperity. Itu penting. Ya, kerana hanya negara dengan negara yang menikmati kemakmuran ekonomi menjana hasil yang baik, kemudian barulah dapat dilaksanakan perkara yang ketiga iaitu menjamin keadilan sosial dan menjaga kebajikan rakyat. Ya. Sebab itu dalam ucapan bajet baru ini dalam 5 7 minit pertama introduction oleh Perdana Menteri dia bagi ucapan tahniah kepada agensi penguat kuasa kerana berjaya menyelamatkan 15 bilion ringgit. Saudara tak salah dengar. 15 bilion ringgit yang bocor, tiris selama ini. Ya yang selama ini patutnya menjadi hasil cukai tapi tak dapat dikutip eh, kerana isu integriti. Maka beliau ucapkan tahniah kepada polis, kepada APMM, kepada MyCC, kepada AMLA, kepada SPRM. Ini kepada KPDN, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri melalui agensi penguasa kuasa yang berganding bahu dan menyelamatkan hasil negara sebesar 15 bilion ringgit Sepanjang tempoh 2024 dan 2025. 14 bilion. Ya. Dan yang ini kemudiannya disambung dengan ayat bahawa penjimatan ini dikembalikan semula kepada rakyat dari segi meningkatkan bantuan tunai antaranya kepada rakyat. Imam, guru takmir, tok siak, tok bila segala macam jumlahnya 70,000 ribu orang yang mengurus takbir masjid di negara kita. Yang ini Perdana Menteri peruntukkan 35 juta ringgit maka mendapat one off. Bekat daripada apa? Kita selamatkan yang tu. Kemudian one off untuk penjawat awam. Kategori Tok Mazan tak dapatlah. lah. 50 berapa? Haa? 56 ke bawah. RM500. Ya. Aisara bulan kita mula baru ni. Apa 1 September ke apa. Ya. Kemudian kita akan bagi pula pusingan yang kedua pada Oktober Februari nanti menjelang tahun baru Cina Ramadan. Bagi balik. Bagi balik. Polis sekian lama kata kenderaan. Kita punya bahan kenderaan lah. Kira usang betul lah aset kita. Ya, maka diperuntukkan lah 4 by 4 boleh berapa unit tak tahu. You know, bagi. Bagi. Ulang balik. Jadi kita pun dapatlah 21 bilion keseluruhannya. Dia boleh bagi macam itu kalau pendapatan negara meningkat yang namanya kotak revenue. Boleh meningkat. Peningkatan itu biasanya orang tunggu-tunggu bajet ini apa dia struktur cukai baru, ya. yang tu tak banyak sangat dalam capaian bajet baru ni. Ya. Sebaliknya peningkatan hasil disumbangkan oleh kecekapan agensi pungak kuasa, kemudian practice of good governance, tata kelola yang baik, dan yang ini sebenarnya isu integriti ya yang dimaksudkan oleh Perdana Menteri dan saya menaruh, menaruh sepenuh kepercayaan kepada seluruh rakan-rakan pimpinan di peringkat uh, pentadbiran ya bahawa semangat ini adalah semangat yang didukung oleh kita semua didukung oleh kita semua integriti dalam arti kata takrih yang paling mudah adalah tak boleh ada jurang antara cakap dengan buat. Hak tu Tak kira tazkirah diberi oleh Datuk Kazim, panjang lagi cerita dia. Saya tak mau baca dah. Eh, Quran hadis pasti dia ada kan. Ada tak ada dia saya ada dua tiga perkara lagi. Tak apa beranilah. Kalau sekat Datuk Bat, Datuk Rosli saya berani lagi. Depan saya kat mengaji sekolah agama ayah tu kan. Mai tahun Datuk Kazim tak boleh ah. Hanya tebiar masuk belah tu. Kita kata, hmm, tarah tu yang menteri yang apa. Tak boleh. Kena jaga standard tu. Untuk jaga standard apa jangan masuk bahagia hak dia ada kepakaran. Jadi saudara yang saya hormati sekalian, pertama sebagai ketua yang memimpin kementerian ini, pertama saya mesti ada confidence yang tinggi, trust, respect yang tinggi. Kalau tidak saya tak boleh bekerja. Kalau saya tengok ketua agensi ni, hmm, hak ni tak boleh percaya ni. Macam mana saya nak buat kerja? Saya tengok Dato' Hussein, dia narkotik. Kenapa? pengarah narkotik bukit aman kalau saya pun tengok hmm boleh percaya ke kat sini habis saya nak buat kerja pun tak boleh ya saya kena letak kepercayaan penuh Okay, dan kepercayaan penuh itu disukat berapa banyak serbuan berapa banyak makmal pemprosesan uh, dadah berapa banyak tangkapan berapa banyak kertas IP dibuka berapa banyak pendakwaan berapa banyak sabitan itu kayu ukur dia sebab dia mengawal bekalan. Kalau bekalan itu terkawal, maka AADK tak buat kerja. Kerja apa lagi dah? Tak ada orang masuk. Ya, contoh. Ya. Sebab itu, saya kena ada bermula dengan meletakkan keyakinan dan kepercayaan yang datang dengan apa? Datang dengan pertanggungjawaban. Ya, kita ni ada responsibility, kita ada accountability. Yang disukat pada hujung. Nak justify bahawa 21 bilion yang kita dapat, baik pengurusan operasi ataupun pembangunan, layak kita ni dapat. Dan kita pula menjadi kayu ukur pula dalam dokumen RMK13, apa dia? Kita ada set Global Peace Index, kita mesti, berapa kita capai? Eh? Berapa mana? Berapa mana kita target? Sembilan. Sembilan. Ya, sekarang kita 13. Sepanjang RMK 13, 5 tahun kita mesti capai Global Peace Index sampai 9, angka 9. Dia tak ada nilai pada orang kampung di Kulim, di Padang Terap, di Jeli, di Kuala Kerai. Dia kata gapo rima ni, Global Peace Index. Tapi dari sudut kita, di persada antarabangsa itu penting. Sebab itu keyakinan. Ya, integriti seluruh instrumen keselamatan negara. Sama juga bila kita luluskan undang-undang perolehan, mengawal kuasa Menteri Kewangan dari segi memperakukan kelulusan projek dan sebagainya. Sekarang dah ada dah had itu, dulu tanpa had. Sekarang dah ada. Jatuh perolehan kita, KSU C, pagi sampai malam. Banyak yang nilai puluhan juta sampai nilai ratusan juta, bahkan bilion. Ya, Kemudian siapa yang akan keluar SST? MOF lah. Oh kuasa Menteri Kewangan ni sangat besar. Itu pun dia bentang dalam parlimen. Sekarang ada rang undang-undang perolehan. Letak lagi hat dia tu. Supaya dia dipertanggungjawabkan. Answerable to parlimen. Daripada tak ada kepada ada. Yang ini, ini isu integriti. Ini isu integriti. Meningkatkan kedudukan daya saing negara. Sekarang improve banyak. Sangat banyak. Kita berjaya meningkat naik pada kedudukan paling terpercaya. Ini kebanggaan kita. Uh, ukuran lain bagi sebuah negara adalah kepercayaan terhadap pasport. Pun ada juga weightage dia. Ada. Yeah. Weightage dia ada. Saya 2018 jadi Menteri Perdagangan. Saya jumpa Jack Ma pertama kali di Shanghai. Cik je orang dia. Ya. Jadi dia bagi tahu saya bahawa apa beza Malaysia dengan Singapura? Ha, dia duduk banding, dia duduk sembang dengan saya. Ya, dia duduk sembang dengan saya. Apa beza? Dia kata Singapura ni hasil negeri tak banyak. Minyak tak ada, gas tak ada, sawit tak ada, getah tak ada. Jadi dia invest ke atas sumber manusia. Disiplinnya, sistemnya, ya, integritinya. Malaysia ni is the opposite, getah, sumber segala banyak. Jadi kita relax, santai yang kita punya. Pasal Singapura, kegagalan, failure is not an option. Bukan pilihan. Kita tak apa kita boleh ambil masa kita lagi, ya you nak. Know. Tapi akibatnya dia kata sebuah negara yang terlalu tumpukan kepada sistem dan regimented, dia kosong dari segi roh. Ha, kita pula sistem tak berapa teratur tapi ada aspek manusiawi di situ dia kata. Faham Malaysia Singapura kalau ni ibarat dia satu bumi yang sama. Satu ketika dulu. Jadi kalau benih tu benih yang satu. Cuma dia kata di Singapura yang bezanya apa dia? Gardener. Benih yang sama. Benih itu tumbuh. Jadi Singapura tu bila dah tumbuh dia trim sana. Gardener dia trim elok. Ya. Tahun Malaysia ni dia biarkan nature membiarkan tanaman itu tumbuh. Quite philosophical. No? Tapi yang saya nak sebut adalah kepercayaan terhadap, trust terhadap satu sistem yang ada. Jadi keboleh percayaan terhadap pasport kita umpamanya. Kalau Singapura atas sikit bagi kita. Tapi kita masih tergolong kalau kayu ukur dia 165 negara di dunia. Pasport kita paling terpercaya pada kedudukan nombor berapa tu Zaid? Nombor 8. Tukasim nombor 8. Apa maksud pasport paling terpercaya? Kita boleh masuk banyak negara tak perlu visa. Atu ha, Jadi kita dianggap negara berisiko rendah. Kalau pergi luar negara di mana negara itu implement sistem auto gate, dia ada pengasingan. Kalau negara risiko tinggi, dia takkan bagi lalu. Ya. Ha, begitulah keistimewaan. Dan yang ini bukan terjadi secara spontan dia terjadi by design. Dan dalam design kita itu, kita instil nilai-nilai integriti. Sebab itulah yang kita bergelut sungguh-sungguh ya, dalam perkara untuk uh, melakukan anjakan terhadap uh, pentadbiran ini. Perdana Menteri tekan sungguh-sungguh. Poin saya yang terakhir. Saya bawa balik mesyuarat dengan Perdana Menteri tadi. Menteri apa namanya Wanita Menteri Perdagangan Dalam Negeri Menteri Pelajaran Diwakili Ketua Pengarah Apa isu dia? Isu dia adalah Di Damansara ada pelajar mati kena tikam Di Melaka ada pelajar kena rogol Di Sabah ada pelajar jatuh bangunan Di Sarawak pun ada jatuh bangunan juga Ya. Kemudian apa persamaan dia? Persamaannya ialah pelajar-pelajar sekolah bawah umur antara pengaruh besar yang menyumbang kepada pelakuan itu ialah akses yang berlebihan terhadap ni device social media, terlalu berlebihan. Ya yang kemudiannya mendorong dia. Ada satu kes pelajar terjun bila polis siasat cek device dia search dia apa dia? Uh, bagaimana kalau dia terjun tiga tingkat bangunan? Ini bukan kes Zara, kes lain. Dia punya search dia. Dia cari yang tu. Ha? Kemudian device dia itu pula Penuh dengan uh, pemainan game, game, game ni macam-macam. Game bukan ada law apa yang regulate game ni free pula tu. Ambil, ya? Ya. dalam elemen game tu pula punya uh, apa nak? Penuh dengan ya lah pertempuran, kalah selalu nya, insult, kata-kata uh, uh, kesat dan segala macam ilusi dan yang itu akses kepada pelajar umur 9 tahun, 10 tahun, 11 tahun. O so, ya. Saudara boleh bayangkan pembunuhan di sekolah ni, kematian dengan 200 tikaman. Tak terbayang di akal kita. Ya. So excessive bleeding dengan multiple uh, severe injury. Kata ketua polis Selangor kemarin Ya Budak 14 Bunuh budak 15 Bukan sekali, 200 kali ya? Dah sampai tahap tu dah So government Government kita kena buat sesuatu Government kita kena buat sesuatu lah sebagai kerajaan kena usahakan sesuatu. Jadi kita bincang yang itu termasuk kita akan sambung besok masa mesyuarat kabinet sebelum kita buat beberapa pengumuman lah. Ya, bercakap tentang akses kepada sosial media. Bayang tengok kalau kita buat satu pengumuman lah. Gegak gempita lah huyuh gendah perbahasan di luar. Ya. Tapi kalau kita tengok pattern negara maju di dunia sekalipun. Australia dia akan buat pada Disember tahun ni. Buat apa? Dia menyekat akses kepada website Amerika, sekurang-kurangnya sebuah negeri dia, Florida, dah buat dah. UK, dah buat dah. Norway, dah buat dah. Ya. Banyak lagi negara-negara maju semua, trend dia adalah ke atas mengadakan mengenakan sekatan. Sebab dia memberikan kesan kepada mental health. Dia menyebabkan tak tumpu kepada pembelajaran. Ya, dia menyebabkan edik ketagihan yang berlebihan. Dan akibatnya dia mempengaruhi tingkah laku. Yang ini bukan perkara, perkara yang kita bincangkan sekarang. Bukan nijik reaction. perkara ini kita dah bincang sekian lama. Semua keadaan ini saya sebut kerana ini kementerian dalam negeri. Tugas hakiki dia keamanan dan ketenteraman awam. Jadi kita punya world view perspektif uh, global kita. Eh, pandangan menyeluruh kita terhadap isu ini harus juga mengambil kira perkembangan-perkembangan uh, semasa yang berlaku. Jadi demikianlah ucapan saya sempena hari integriti ini. Yang pertama ucap tahniah kepada Cik Zul dan pasukan. Depa tak ramai 10 orang ya. Eh jaga integriti. Integriti, integriti ni apa dia? Saya baru ni Berjumpa pengarah Jabat Integriti Bukit Aman. Dato' Amzah bagi saya tak lima panjang lah. Oh. saya kata rengkah je lah Dato' Amzah. Integriti polis ni apa dia? Senang lah Dato' Cerita ada gini lah. Ya. Polis tangkap polis dia kata. ah, macam tu. Tu kalau polis. Tapi saya tanya Cik Zul tadi. Kalau penjawab awam ni apa dia? Cik Zul nak tangkap siapa? Dia kata kerja pemantauan, kerja siasatan, kerja ni. Sepuluh orang ya. Nak jaga satu KDN ni. Ya? Jadi, bukan dari segi bilangannya. Tapi dari segi fungsi, komitmen dan mesej yang berterusan yang disampaikan. Nak memberi ingatan kepada kita semua bahawa integriti ini adalah satu rukun lah kalau nak bawa negara jadi sejahtera, nak buat kementerian jadi elok, nak buat agensi jadi baik, nak buat kita jadi personaliti yang juga baik, ya. Dan akhirnya kita kata bahawa kalau itu arah tuju kita, mudah-mudahan ya, negara kita ni akan menjadi sebuah negara yang saya baca dalam mukadimah tadi, negara yang mendapat keberkatan barakah. Berkat, berkat, berkat ni mengajilah ekot teori ekonomi setinggi mana pun. Ya, kalau ekonomi konvensional ada satu yang tak ada pada dia. Dia ada produktiviti. Uh, demand. Tapi perkataan barakah tak ada dalam istilah ekonomi moden. Tak ada. Yang ada hak ni. Bila kita sebut soal rezeki yang barakah, jadi itu bagi ingatan pada kita. Terutama hak ni potel Datuk Kazim perkara hak jadi darah daging kita. Menjadi doa, tak, kita rasa tak Allah Ta'ala tak makbul. Solat tak tak apa khosyok. Benda-benda tu kadang-kadang kita terlepas pandang. Ya, Ke perkara, perkara yang kita lakukan dalam seharian kita. Yang ni ingatan pertama buat diri saya juga. Saya ada tanggungjawab juga diri, keluarga dan masyarakat. Begitu jugalah kepada sekalian saudara yang berada dalam Dewan ini. Sekian setakat itu pengurusi tadi nak mendarat lah. Ada poin baru naik balik. Minta maaf banyak. Mudah-mudahan sesuai lah. Yang paling penting tak ada orang lena saya kat petang-petang ni nak bicara. Cabaran paling besar buat pengucap adalah dia berucap, dia orang lena. Itu ceroy habis lah. Setakat ni tak berlaku Alhamdulillah. Terima kasih banyak. Urusi saya kembalikan semula kepada pengacara majlis. Mohon yang Muhammad Datuk Seri teruskan. Ke...